Dengan Quran memang jarang kan, tapi alhamdulillah Allah hadirkan sahabat saya tu, kenalkan ganti Quran tu dekat saya. Alhamdulillah lah ni dalam masa sebulan dah dekat 100 lebih kataan lah. Bagi saya tu memang ada banyak perubahan lah, daripada dulu tak baca Quran, jarang lah baca Quran. Sekarang ni alhamdulillah dah start baca Quran, pegang Quran, walaupun tak hari-hari tak apa kita cuba kan. Last minggu tu saya dah personal daripada saya, bahagian yang saya suka dalam tim Quran ni latih dubi first. Itu yang pertama. Yang kedua, dia punya UI dia, sistem AI dia. Bagi saya tu powerful lah. Macam sebelum ni saya dah ada guna banyak app kan. Tapi dalam tim Quran ni dia punya AI tu padu, bagi saya padu lah. Dia boleh detect kita punya kesalahan kat mana kan, kita punya latihan macam mana, dia boleh detect. Okay, macam saya ni muda lagi kan, baru 25. Saranan saya lah untuk generasi yang muda ni kan, perlulah guna tim Quran, try cuba kan. Sebab kita ada trial, try cuba dulu, rasa manis dia macam mana. Saya nak cerita tak boleh, tapi dia kena rasa nyeri kan, manis dia macam mana. Tak ugi pun, memang takkan ugi. Kita nak kenal bahasa Allah ni.